<coughs> Ustaz sambung Pak leluhur. <coughs> Khodail leluhur ini ada daripada golongan jin juga ke? Orang-orang tua dulu kata macam bondo Puteri-puteri Panglima-panglima yang berdamping biasa dari yang berketurunan bako-bako raja dan ahlul bait kalau kita nak buat khadar leluhur itu dikira kalau kita tak buat khadar leluhur tu dikira berdosa ke tak? Terima kasih ustaz. Lah ni gagal masalah leluhur ataupun keturunan ataupun bakal kita. Eh, istilah dia lah. Maka kalau dia kalau leluhur ni kita lah keturunan kita. Bakal kita, kita bakal raja, kita leluhur raja. Kita bakal tok Said, keturunan kita tok Said, maka leluhur kita tok Said. Maka keturunan kita ni ada di dalam diri kita. Dia panggil ta'biat kesukaan eh, benda yang biasa dibuat oleh keturunan kita. Raja dia ada hobi dia, dia ada pakaian dia, dia ada cara hidup dia, dia, dia ada gini. Maka tu dipanggil leluhur dia. Tok Said, orang lain, wali dia ada kehidupan dia. Maka tu cara kehidupan dia. Maka ada setengahnya kalulah kita tidak beramal dengan cara hidup keturunan kita, maka kita akan menerima sakit. Kerana orang dulu dia nak jaga keturunan dia, dia bersumpah kepada keturunan dia, mana-mana keturunan hamba buat lagu ni buat lagu ni dia akan sakit. Dia minta dengan Tuhan eh? berdoa supaya kalau keluarga dia tak dengar, maka kalau keturunan dia tak dengar maka sakit sungguh. Khamat dia mustajab doa orang dulu gitu. Ada kata maksud leluhur itulah gitu. Ya. Eh. Maka istilah orang tua dulu macam bonda. Bonda puteri-puteri ni wali-wali perempuan. Maka kita panggil bonda ataupun puteri. Itu wali-wali perempuan. Kalau orang jatuh pula, dia panggil panglima. Dia panggil halo. Dia panggil gapo. Nah, eh. Maka orang tu, orang baik pun ada, orang jahat pun ada. Jadi apabila orang itu pergi halo, ada pergi apa, maka tak semestinya dia tu orang jahat. Kadang-kadang orang dulu orang baik, kadang-kadang orang aling dia pergi halo untuk kegunaan masyarakat, untuk kegunaan macam-macam untuk kebaikan. Jadi tak semestinya orang pergi halo tu jahat. Ada orang baik tapi tak pergi halo, ada juga. Maka halo ni seperti pisau ulama. Kita nak guna untuk kebaikan boleh, nak guna untuk kejahatan pun boleh. Ada orang guna untuk buat maksiat, untuk buat doling kepada orang ada. Ada orang untuk tolong orang ada tu tu. Maka hala ni seolah-olah satu amalan dia. Hala ni amalan yang menjelma jadi satu benda. Hala. Dia biasa dengan sako-sako ni jing jing mari kok mana tak tahu jing. Hala ni satu amalan yang dibuat oleh seseorang sehingga kejadi jadi satu benda. Maka hala ni dia akan turun-turun-turun. Kalau keturun ni dia dulu pernah pegang hala. Kalau dia panggil keturunan dia maka akan mari beserta keturunan dia hala sebab keturunan dia penuh pergo hala. Ada setengah orang kata hala ni kenderaan eh, kepada keturunan. Ada keturunan mari panggil keturunan tak ada apa dia sebab keturunan dia tak ada pergo apa-apa. Kalau keturunan dia ada mergo hala maka mari keturunan dia beserta dengan hala dia. Eh ha gitu dah lah. Jadi wajib kalau nak kita buat kodak leluhur kita. Ikut dia lah kalau dia tak ganggu hidup dia. Ikut, ikut tak ganggu hidup, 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 kita ikut dia lah. Tapi kalau dia ganggu jadi pening kot. Nah, ha, lagu tu mudah. Tak payah cara ikut dia lah. Dia nak duduk dengan kita. Bukan kita panggil dia pun. Logi lah gila. Ha. Nah, <coughs> gitu.